Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Ada seorang ibu tua berkata kepada anaknya, coba tawarkan kepada Rasulullah, karena saya sering lihat Rasulullah jikalau beliau berkhutbah, beliau bertumpu bersandar kepada pokok kurma, kepada sebuah batang kurma ya, jadi ada satu batang kurma dicabut dari pokoknya, dari asalnya, kemudian diletakkan di masjid Nabi. Nah, kemudian Nabi SAW kalau beliau berkhutbah, beliau bertumpu di situ, bersandar di situ. Maka ibu ini bilang kepada anaknya, coba kau sampaikan kepada Rasulullah, kalau beliau berkenan, mengizinkan, kita akan bikinkan mimbar untuk beliau supaya beliau lebih nyaman di saat beliau menyampaikan khutbah. Maka mendengar permohonan izin dari anak ini, Rasulullah SAW kemudian mengizinkan, dan tidak berapa lama kemudian mimbar tersebut jadi dan diletakkan di masjid Rasulullah SAW. Di hari pertama beliau menyampaikan khutbah di atas mimbar itu, tiba-tiba terdengar suara rintihan tangisan yang sangat memilukan, rintihan tangisan yang sangat pilu. Diriwayatkan di dalam hadis itu, para ulama mengatakan seperti tangisan seorang ibu yang kehilangan anaknya, sangat memilukan hati. Dicari dari mana sumber suara itu, di kanan di kiri nggak ada orang yang menangis, tapi suara tangisan tersebut terdengar. Bahkan dalam riwayat lain disebutkan sehingga orang yang berada di ujung majlis, di akhir majlis pun ikut mendengar. Rasulullah SAW yang saat itu beliau sedang berada di atas mimbar, maka beliau kemudian turun dari mimbar. Dan apa yang beliau lakukan? Beliau menghampiri batang kurma yang selama ini menjadi tempat beliau bertumpu ketika beliau menyampaikan khutbah. Apa yang beliau lakukan? Beliau ja'ala yadummuhu. Beliau kemudian memeluk batang kurma itu seperti seorang ibu memeluk anaknya. Dan perlahan setelah dipeluk batang kurma itu, suara tangisan itu kemudian pelan-pelan kemudian menghilang. Lalu Rasulullah SAW menoleh kepada para sahabat. Kata beliau, andai kata aku tidak peluk batang kurma ini, pasti dia akan menangis sampai hari kiamat. Subhanallah. Aku memberikan pilihan kepadanya. Apa pilihannya? Dia dikembalikan lagi ke asalnya, ditanamkan kembali ke asalnya di dekat pokoknya, atau nanti kalau dia mau, dia akan dikuburkan dan kemudian nanti di hari kiamat akan ditumbuhkan sebagai pohon surga yang buahnya nanti akan dimakan oleh orang-orang yang soleh dari penghuni surga. Ternyata pohon ini memilih untuk ditanam di surga.